si atasnya, "Jap, di sini banyak bilik ni dekat rumah ni. Nak tengok sikit pakaian basuh ni semua dah settle ke belum?" "Ya Allah, okey, nasib baiklah pakaian tak ada hari ni. Tapi sekejap ni, ini kenapa macam ada pintu je ni bilik rahsia ni? Oh, ada peti besi ke dekat sini? Oh, Tuan Putih tak tahu ni. Oh, banyak ni duit. Ya Allah, kena ambil ni. Okey, cun, Tuan Putih tak tahu. Okey, kita tutup balik. Cara tutup pintu ni. Tutup pintu. Zam-zam ala gazam. Ya Allah, pintu tak boleh tutup ke? Zam-zam ala gazam. Oh, nasib baik kena tutup pintu tu. Okey, Tuan Putih tak tahu kot. Okey, cun. Oh, nampak macam Tuan Putih tengah berjoget tu. Practice dancing. Tengok jap. Kita teropong sikit. Yelah, dia tengah dancing lah tu. Itulah pasal buka tak gua K-pop. Tak pasal-pasal dia buat TikTok pula dekat atas meja. Ish. Ini kalau rakam ni viral ni. Tuan Putri comel tengok Tuan Putri ni. Okey, kita turun dekat sini. Haa.